sahabat, kita dah nak ready untuk solat sunat Aidilfitri. Okey, imam kita dah ready ya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalallahu ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi syai'in fardu ilallahi wal rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yaitu berselisihan di dalam satu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, yaitu Al-Quran dan sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. So ni menu menu utama keluarga Pak Bujang. Soto Padang. Okey. So Pak Bujang dia tengah tengok cucu. So Pak Bujang tengah tengok cucu. Okey.
Kak Puteri. Ini nama dia Kak Puteri. Okay. So Kak Puteri dia tolong, dia tolong juga masak. So anda boleh lihat Kak Puteri makan dengan penuh selera. Okay. So ini Abang Amin, Abang Ipah saya. Segak hari ni eh. So anda boleh lihat beraya dengan soto hari ni. Soto Padang. Soto Padang. So anda boleh lihat kat luar tu pula. Okay. Tu Mael. Mael. Peace. Okay. So ibu tengah sibuk kat dapur. So kita makan dulu. Hai semua. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Okay semua, selamat Hari Raya. Okay. So kalau anak Zara handsome, bosu dia handsome. Tak. Subscribe macam mana? Subscribe itu gratis guys. Tikus guys, tikus.